Subhanahu wa taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini kita menyambung kembali pengajian Asmaul Husna dan pada pagi yang berbahagia ini kita nak kongsikan nama Allah Subhanahu wa taala Al Bari Al Bari nama Allah Subhanahu wa taala Al Bari iaitu Allah Subhanahu wa taala yang maha mengadakan yang maha mengadakan kan Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengadakan ibu-ibu kakak-kakak -ibu, muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian di antara nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala dalam rantaian asmaul husna yaitu Allah Subhanahu Wa Taala al bari yaitu Allah Subhanahu Wa Taala yang maha mengadakan dan Allah juga boleh untuk meniadakan. Allah Subhanahu Wa Taala itu maha mengadakan dia boleh adakan dan dia boleh mentiadakan. Al-Bari Allah mengadakan satu perkara dan Allah juga berkuasa untuk mentiadakan satu perkara. Hari ini ada orang yang pernah senang ada harta. Allah beri pada dia harta, Allah boleh satu hari sekelip mata boleh mentiadakan. Kemudian boleh mengadakan balik. Itu kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. itu kita ni bergantung-bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang mengadakan manusia membinasakannya kembali dan di dalam Al-Quran Allah menyatakan auzubillahi minasyaitonirrajim surah al-a'raf ayat ke-54. En Salin eh surah tu boleh buat rujukan nanti. Surah al-a'raf ayat ke-54 Allah menyatakan auzubillahi minasyaitonirrajim Ala lahul khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin Ingatlah kepada Allah jua tertentu urusan menciptakan sekalian makhluk dan urusan pemerintah maha suci Allah yang mencipta dan mentadbir sekalian alam surah al-a'raf ayat ke-54 jadi apabila kita bicara mengenai Allah Al-Bari Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha menciptakan kita akan membicarakan daripada beberapa sudut. Yang pertama bicara mengenai Allah Subhanahu Wa Ta'ala Al-Bari Allah menjadikan menciptakan manusia, mengadakan manusia. Kenapa Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengadakan manusia ini? Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengadakan manusia. Kemudian Allah memperkenalkan siapa tu diri Allah Subhanahu wa taala. Allah Al-Bari dicipta manusia, dia perkenalkan siapa siapa dia tu Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu ibu-ibu akak-akak tuan-tuan sekalian kan. Kalau kita lihat kitab-kitab induk agama, Bible ke, Mahabharata ke, Ramayana ke, Quran lah kita lihat satu-satunya ayat yang jelas memperkenalkan siapa Allah Subhanahu wa taala. Dan ibu kakak mungkin pernah baca Bible. kalau hotel-hotel dengan Bible tak perkenalkan siapa Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita baca Bible, kita banyak baca buku cerita kisah Nabi Isa. Tak perkenalkan siapa Allah. Mahabharata Ramayana juga bukan begitu. Tapi dalam Quran, satu-satunya kita induk agama jelas. Siapa Allah subhanahu wa ta'ala? Huwallahu alladhi la ilaha illahu. Al-Malikul Kuddusus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Allah itu Maha pengasih, Allah itu Maha penyayang, Allah itu Maha berkuasa, Allah Maha mencipta. Allah perkenalkan, Allah ciptakan kita dan Allah perkenalkan siapa Allah Subhanahu wa taala. Ani. Jadi Allah Subhanahu wa taala memperkenalkan siapa diri Allah Subhanahu wa taala itu. Kan? Ha, dan memang fitrah manusia ni dia mencari Tuhan. Manusia ni memang dia tercari-cari Tuhan. Ha, dia mencari-cari ya. Eh. Dan ibu-ibu kakak-kakak, -ibu, tuan tonton sekalian, naluri manusia memang dia mencari-cari Tuhan. Orang kafe dia mencari siapa agak Tuhan dia. Ya? Wah, barangkali Tuhan ni patung-patung macam tu disembah patung-patung dia mencari Tuhan. Kita sendiri pun orang Islam, kadang-kadang walaupun dah Islam, oleh kerana kita Islam ni dapat daripada rahim ibu kita, kadang-kadang kita juga masih tercari-cari. Kan? Ha? Tuhan, siapa Tuhan? Nah, sebab tu bagus belajar asbab Husna ni. Ha? Dan sebenarnya, naluri mencari Tuhan itu Bukan saja kita eh? Para Nabi juga begitu Cuba kita lihat surah Al-An'am Bermula ayat 75 sampai 79 Surah Al-An'am eh? Surah Al-An'am Ayat 75 sampai ayat 79 Ayat 75 Allah Subhanahu Wa Taala Ceritakan kisah Nabi Ibrahim AS Ketika Nabi Ibrahim Dia merenung Siapa agak Tuhan Tercari-cari siapa Tuhan Auzubillahi minasyaitanirrajim. rajim. kadzalika nuri Ibrahim malakuta as-samawati wal ard wal yakuna minal muqinin. Dan demikian ketika kami memperlihatkan Ibrahim malakuta as-samawati wal ard. Alam malakut langit itu dan di bumi untuk dia menjadi orang yang yakin. Dalam ayat ini Allah ceritakan Allah memperlihatkan nuri. Nuri itu memperlihatkan. Ada orang nama Nuri kat sini. Ada eh? Ada tak nama kawan kita Nuri? <guluh> ada eh? Nuri surah Al-An'am ayat 75. Eh nama kau ada oh dalam Quran oh. <guluh> nuri kami memperlihatkan. Kami memperlihatkan. Kami memperlihatkan tapi kalau Nuri, Nuri kalau yang dan nama tu biasa Nur, cahayaku, Nuri. Yang ini maknanya sifat. Kami memperlihatkan. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala boleh memperlihatkan kekuasaan. Allah mengadakan atau kata yang pertama Allah mengadakan untuk memperkenalkan diri dia. Cuma uh oh, ini kuasa, ada satu kuasa. Tapi siapa punya kuasa? Siapa punya kuasa? Ali saintis-saintis dunia Berapa banyak masuk Islam eh? Saintis-saintis dunia Dia lihat struktur badan manusia ni Akhirnya buat kesimpulan Eh, mustahil manusia jadi sendiri Ada yang menjadikan Tapi siapa? Ha, nuri diperlihatkan Jadi Nabi Ibrahim tu diperlihatkan Malakutas sama watu ar Maksudnya keajaiban cipta langit dan bumi Diperlihatkan Dan ha, pernah dengar tak nama satu orang doktor pakar kulit Nama doktor tu Tajasuk Tajasin ha, Daripada Thailand Tapi tarap dunia ha. Dia masuk Islam sebab dia kaji kaji sebenarnya yang ada deri sakit manusia ini adalah kulit. Kita ni kalau tak ada kulit kita tak ada deri deri rasa. Ya, kulit ni yang ada deri rasa kita ni. Dalam Al-Quran ketika dia berbahas dengan Syekh Abdul Majid Az-Zindani, saintis Islam ya. Eh? Saintis Islam, dalam Quran Allah cerita besok kalau manusia dibakar di neraka nauzubillah, dibakar di neraka yang pertama hangus luluh hancur badan dia, yang pertama Allah ganti bukan tulang, yang pertama Allah ganti bukan daging, yang pertama Allah ganti kulit ni, kulit ni, kulit ni. Kenapa kulit ni? Sebab Allah nak bagi rasa sakit. Kulit ni ada rasa sakit. Eh? Jadi saintis-saintis dunia kaji dunia kaji dunia akhirnya mereka dapat tu. Allah kata Nuri, kami perlihatkan kekuasaan. Dia kata, uish, ini mustahil ada tidak ada yang menjadikan. Tapi siapa? Siapa? Pasal eh? ha, saintis banyak eh? akhirnya masuk Islam sebab dia diperlihatkan macam tu juga dalam surah al-an'am ni diperlihatkan malakut as-samawati wal alam keajaiban daripada langit dan bumi apa diperlihatkan tidak dijelaskan dalam al-quran kita kadang, kadang mungkin juga diperlihatkan dengan berbagai-bagai syakini ibu-ibu kakak-kakak pun pernah diperlihatkan dengan benda pelik-pelik nampak orang tua pakai tasbih <coughs> rupanya tu imam zik kan itu tak kenal imam baru ada <coughs> contohnya kan? maknanya benda-benda yang keajaiban Kan kita tiba-tiba orang semua tengah susah, banjir kita boleh lalu banjir itu dengan selamat. Nuri diperlihatkan, diperlihatkan. Jadi Nabi Ibrahim surah Al-Anam 75 ni dia diperlihatkan keajaiban langit dan juga bumi. Mungkin bintang-bintang mungkin diperlihatkan apa nama uh, dibukakan hijab keajaiban-keajaiban diperlihatkan. Itu Allah sebut nuri diperlihatkan. Kan? Ada orang ini ada yang jadikan ni tapi siapa? Di surah Al-Anam ayat yang ke-75 Nabi Ibrahim di diperlihatkan diperlihatkan atau Allah Allah Al-Bari Allah menciptakan Allah memperlihatkan kemudian baru tercari-cari ini kuasa siapa ayat 76 ini mesti dia menjadikan falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaba qala hadha rabbi maka ketika datang pada waktu malam dia melihat bintang-bintang di langit dan Ibrahim itu berkata inilah Tuhanku. Tu cak cari eh? Ya? Tu cak cari. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Dan ketika hilang pada waktu malam itu hilanglah bintang-bintang ini maka Ibrahim berkata aku tidak suka pada perkara yang hilang. Ayat 77 pula. Dia telah diperlihatkan, diperlihatkan nuri, dia tercari-cari. Falamma ra'al qamara baziqa qala hadha rabbi maka tatkala dia melihat bulan pula dia berkata inilah tuhanku فَلَمَّا أَفَلَ لَإِلَّمْ يَهْدِنِي رَبِّي لَأَكُونَنَّ مِنَ الْقَوْمِ الضَّالِّينَ Maka ketika hilang bulan itu daripada pandangannya Dia berkata, kalaulah Tuhan yang sebenar Tidak memberi hidayah kepada aku Jadilah aku daripada kaum yang sesat ada oh, tercari-cari eh ya? tercari-cari ayat 78 falamara al syams sabaziqatan qala hadha rabbi hadha akbar maka ketika dia melihat matahari pula dia mengatakan ini adalah tuhanku ini lebih besar falam ma aflat قال يا قوم إني بريء مما تشركون Ketika hilangnya matahari pada waktu malam, Ibrahim berkata, Wahai kaumku, aku berlepas daripada apa yang kau syirikan. Ini wajah tu wajhia lilladhi fataras samawati wal arada hanifah wa ma ana minal musyrikin sesungguhnya aku menghadapkan wajahku kepada Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dengan sebenar-benarnya agama dan bukanlah aku daripada orang yang musyrik musyrikin surah al-an'am balik boleh tengok ayat 75 sampai 79 nak ceritanya memang naluri manusia tercari-cari siapa Tuhan kita cari-cari eh? siapa Tuhan sebenarnya siapa Tuhan sebenarnya dan kita bersyukur kita telah diperlihatkan Allah Subhanahu wa taala yang Tuhan sebenar Quran diturunkan Quranlah satu-satunya kitab jelas cerita siapa tu Allah Subhanahu wa taala perjalanan hidup manusia kita daripada Allah akan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala ah ha, ni tercari-cari kan sebab itu kita lihat pertama sekali minta ya Allah perlihatkanlah keagungan dan kekuasaanmu. Sebab kalau Allah perlihatkan pada kita, masya Allah. Kan? Wa kadalika nuri Ibrahim diperlihatkan pada Ibrahim itu. jadi Allah al bari Allah yang maha mengadakan satu benda. Allah mengadakan kita untuk yang pertamanya untuk Allah perkenalkan siapa dirinya. Ya Allah subhanahu wa taala itu untuk kita mengagungkan Allah subhanahu wa taala dan untuk kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala itu. Ah ha, itu pertama sekali. Sebab manusia akan menyembah benda yang dikagumi. Ah ha, lalu kita kena ada sifat mengagumi Allah Subhanahu wa taala. Yang keduanya Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kehebatannya itu dan Allah tunjukkan cara kita menyembah Allah Subhanahu wa taala. Allah tunjuk Allah mengadakan manusia kita, Allah guide kita. Macam mana cara nak menyembah Allah Subhanahu wa taala agar kita tidak tersalah dalam membuat pengabdian pada Allah Subhanahu wa taala. Allah tunjukkan cara. Allah al-Bari, Allah adakan Allah adakan syariat dalam hidup ini. Macam mana cara nak menyembah Allah Subhanahu wa taala? Ada ibadah, ada ibadah solat, ada ibadah zakat, ada ibadah haji, ada ibadah-ibadah yang lain-lain. Masya-Allah. Allah tunjukkan cara dia. Ha, ini yang ini yang ditunjukkan kepada Nabi Ibrahim. inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Sesungguhnya inna solati sembayangku wanusuki ibadahku hidup aku dan matiku hanya untuk Allah. Dia tunjukkan macam mana nak macam mana nak mengabdikan diri Buat Allah Subhanahu wa taala. Ah sebab tu nak menyembah Allah memang dengan jalan yang Allah ajar. Ha, jangan ikut orang, orang yang mungkin reka cipta sendiri. Ya dekat Malaysia pun ada kan? Ada orang yang mengajarkan eh tu hanya berikan niat aja. Pernah jumpa tak? Nah kan. Maka niat je. Yang penting hati tu lah. Ha. Yang niat je tu. Niat semai semai semua. Zahir saja. Sedangkan dalam Quran Allah sebut. Aqimus salah. Dirikan kamu semayang. Ha? Dia nak, nak. Kita nak buat penyembahan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan cara yang Allah ajarkan. Allah al-bari yang kedua. Untuk makhluk tu tunduk menyembah Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan cara yang Allah subhanahu wa ta'ala ajarkan. Tak boleh nak reka-reka. Cipta-cipta. Pikir-pikir sendiri. Tak boleh. Ada orang hari ni dia buat haji bukan ke Mekah. Sedangkan haji tu Mekah. Takrifan ke Mekah tu adalah Kaabah yang berada di dalam Mekah tu. Ada orang di Malaysia buat ada. Kan? Ada. Ha saya tak mau sebut ke mana-mana negeri tapi oh buat Mekah tak apa pergi situ kita tawaf kat situ. Ha tujuh kali macam dapat aja haji. Kan? ada orang yang orang dia cipta agama tu dicipta. Kan? Ada orang yang nak puasa. Eh kita puasakan start daripada lebih kurang pukul pukul 6 pagi sampai pukul 7. Maknanya separuh hari kita puasa. Ah sama jelah. Biasa makan dua pinggan, kita makan satu pinggan. Kan? itu kira puasa. Ada orang buat macam tu. Kan? sedangkan itu bukan syariat yang Nabi dia ajarkan. Dicipta sendiri ibadah. Allah al Bari kita nak buat penyembahan kepada Allah Subhanahu wa taala yang kedua dengan jalan yang Allah ajarkan. Agama yang Allah ajarkan. Bukan dengan cara yang reka-reka cipta-cipta sendiri. Ha, itu dalam hadis Nabi Nabi SAW menyatakan, barang siapa yang mengadakan benda baru dalam agama, penyembahan-penyembahan dan sebagainya, maka falyatabawwa'u maq'adahu minan nar, tempatnya di neraka. Ha, sebab Allah Al-Bari, Allah Allah ceritakan, Allah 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 mengadakan, Allah adakan syariat itu. Bagaimana kita penyembahan kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu yang kedua. Dalam surah Al-An'am ayat 102. Surah Al-An'am lagi ya. Surah Al-An'am ayat 102. Allah menyatakan. A'uzubillahimna syaitanir rajim. Zalikumullahu rabbukum. La ilaha illahu. La ilaha illahu. Huwa qaliku kulli syai'in fa'buduh Wahuwa ala kulli syai'i wakil Yang demikian itu dialah Allah Tiada Tuhan yang disembah melainkan dia Yang menciptakan segala sesuatu Fa buduh Hendaklah kamu menyembahnya Wahuwa ala kulli syai'i wakil Dan dialah yang mentadbir segala-gala sebut cara penyembahan dengan Allah Subhanahu Wataala apa yang Allah Subhanahu Wataala ajarkan. Kadang-kadang kan, okay, kita tercari-cari betul ke tak betul, tapi apa yang agama sebut benda tu betul. Eh? Ha, kita tak perlu tercari-cari sebab hidup ni terlalu pendek. Umur Umar Muhammad ni terlalu pendek untuk try and error. Kita dah diajar ekumen, ekumen, ekumen dia kecerdikan sifir hidup tu. Kena taat mak ayah. Kita cari, iya ke kena taat mak ayah ni? tak perlu kot. Agak kalau ini macam ini je perlu tak kot. Mana Nabi aja taat tak aja. Ada keberkatan dia. Kita tak perlu cari try and error. Kan sebab kalau try and error tak sempat, hidup kita ni tak sempat. Hidup kita ni pendek. Umur Mak Muhammad kata Nabi baina sittin wa sabiin, antara 60 ke 70 aja. Kan tak sempat. Perniaga Allah kata hindarkan riba, tak usah tercari-cari. You you ke riba untunglah, apa tak untung pula? Tak usah tercari-cari. Ha, kalau bekerja carilah yang halal. Ha, tak payah cari, cari Boleh kot cari haram. Boleh kot. Ha, tak payah cari cari. Ha, ada, ada ekumen dia dah. Kita dah ada kecerian. Tak perlu cari cari. Kaedah-kaedah ha, ni. semua dia ajar agam. Ibu-ibu akak-akak muslimin dan muslimat yang didoakan dan kebaikan sekalian. Yang ketiga. Yang ketiga. Bicara mengenai Allah Al-Bari. Allah Al-Bari. Allah yang mengadakan dan Allah boleh mentiadakan. Yang ketiganya Allah Subhanahu wa taala membinasakan satu hari nanti seluruh makhluk-makhluk. Nak ceritanya Allah boleh mengadakan dan Allah boleh mentiadakan. Allah boleh membinasakan, Allah binasakan semua makhluk-makhluk ketika kejadian berlakunya hari kiamat. Kiamat ni disebut dalam hadis ada dua bentuk. Satu kiamat kecil, satu kiamat besar. Kiamat kecil apa? Semua kita ni kematian. Semua kita ni akan bertemu ni kiamat kecil. Ketika kita mati ya, semua kita. Kiamat besar, noh kiamat nanti. Bila wallahu alam. Ketika malaikat Israfil meniupkan sangka kala Bukan macam ni tau, tapi nak senang faham. Bobong. Nak senang faham eh. Maka alam ini semua pecah. Yang Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Rahman ayat ke-26 dan ke-27. Surah Rahman eh ketika ditiup sangkakala kullu man <tinyatakan> setiap yang ada semuanya binasa Allah al bari kan membinasakan wa ya baqa rabbika <tinyatakan> dzul jalali wal ikram yang tinggal hanyalah zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan semua hancur ha. maka di satu masa yang hanya Allah saja kekal malaikat Israfil pun mati juga kemudian Allah Subhanahu wa taala hidupkan balik malaikat Israfil tiupkan sangkakala yang kedua sekali lagi bukan macam ni tau nak senang faham Allah oh. <tik> Okay. Dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam tempat kita tahu alam ni sangat luas ya? Tempat bermulanya dibuka alam alam akhirat tu bermula. Bermula dibuka tu adalah di Baitul Maqdis. Ardul Mansyar wal Mahsyar. Bumi tempat mula-mula hancur dan bumi tempat mula-mula dibukakan alam ghaib. Sebab batu Baitul Maqdis tu pintu alam ghaib, di pintu alam ghaib. Jadi bermula di situ. Habis dia tiup tu, boom. Semua bermulalah alam alam baru iaitu alam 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 akhirat tu. Semua kita dibangkitkan. Ketiga ha. Ketika itu amalan masing-masing lah ya. Ha. Sebab tu hidup ni biar beramal. Eh. Agi hidup, agi ngelaban. selagi hidup, selagi berbakti. Buatlah, buat amalan. Ha. Sebab akhirat besok tinggal amalan kita ni. Itu yang ketiga. Allah al -barik. Allah yang mengadakan, dia boleh mentiadakan. Yang keempat Apabila kita berbicara mengenai Allah Al-Bari Allah yang mengadakan Yang keempatnya Allah mengadakan kembali kehidupan ha, Itu Allah mengadakan kembali kehidupan kita Setelah Allah Subhanahu SWT membinasakan hari manusia kan, Dan juga berlakunya hari kiamat Maka Allah Subhanahu SWT menghidupkan kembali Allah SWT sebut di dalam Surah Al-Hajj surah Al-Hajj ayat 66 Surah Al-Hajj ayat 66 Allah menyatakan a'udzubillah minasyaitanir rajim Wa huwal ladhi ahyakum thumma yumeetukum thumma yuhyikum innal insana lakafur Dan dialah Allah yang telah menghidupkan kamu kemudian mematikan kamu kemudian menghidupkan kamu lagi sesungguhnya manusia itu benar-benar sangat mengingkari nikmat Allah menghidupkan kita mematikan kita kena menghidupkan balik apa tujuan Allah menghidupkan balik untuk Allah menilai liya ayyukum ahsanu amala untuk Allah menilai mana di antara kita yang paling baik amalannya Hidup kita ni buka eh, adalah satu ujian. Kita ni tengah peperiksaan ni, kan? Hidup kita ni peperiksaan. Okey. Hari ni ada soalan yang perlu kita jawab. Okey. Hari ni kita bertemu dengan nikmat. Nak bersyukur A, bersyukur. B buat tak tahu. Stand C rasa tak cukup mengkufuri nikmat. Ah ha, soalan ni objektif senang je. A ke B ke C ke, kan? Tapi soalan itu bukan dekat kertas yang kita jawab. Dia dekat amalan badan kita ni. Ah. Oh, ada nikmat. Alhamdulillah, syukur. Mana kita sedang tik A. Right? Macam tu juga terasa susah. Susah. A. Mengeluh. B. Menyalahkan laki. C. Balik kepada Allah. A, B ataupun C. Dan soalan tu bukan kat kertas, soalan tu ni praktikal amalan dia. Yang tik malaikat ni, kena kini malaikat ni. Oh dia pilih B. Eh oh nasib baik dia juga C. Maknanya balik kepada Allah kan alhamdulillah. Ah tu soalan untuk Allah menilai. Setiap setiap turun naik nafas kita ni kita ada ujian. Turun naik nafas kita ni. Ada ha, kita keningan eh kita kepada Allah balik kepada Allah. Ada benda yang kita kita kena ikut perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir yang kelima Allah Al-Bari. Allah Al-Bari. Allah Al-Bari Allah yang mengadakan yang kelimanya Allah adakan penilaian amalan kepada manusia itu. Penilaian amalan kepada manusia. Surah Al-Zalzalah ayat 7 dan ayat 8. Surah Al-Zalzalah ayat 7 dan ayat 8. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ Maka sesiapa berbuat kebajikan sebesar zarah Nusyaya akan akan dilihat dalam surat amalannya Dan sesiapa berbuat kejahatan seberat zarah Nusyaya akan dilihat dalam surat amalannya ha, Jadi Allah adakan kira-kira amalan Untuk Allah maknanya mengadili kan Ha, sebab itu kita buat amalan. Jangan lupa banyakkan bertaubat. Banyakkan bertaubat. Kan? Supaya kalau buat salah, Allah SWT padam daripada buku kita. Tu. Jangan lupa banyakkan taubat. Ya? Orang yang nak bertaubat, dia kena ada satu kemahiran. Kan? Ada, ada satu kemahiran. Seni bertaubat. Ya? Orang nak bertaubat, nak bayangkan bertaubat, dia ada, kena ada satu, sen, ada satu kemahiran. Kemahiran melihat kelemahan diri. Kena ada benda itu. Orang kalau tak ada kemahiran melihat kelemahan diri, dia susah nak bertaubat. Kan? sebab itu kita kena ada satu kemahiran, kemahiran melihat kelemahan diri kita. Kita kena kena ada benda itu. Ha, kan? barulah Allah nilai amalan kita, kita selalu bertaubat. Berapa banyak hari ini orang buat salah, dia tak rasa dia bersalah. Sebab dia tak ada, tak ada kemahiran melihat kelemahan diri. Kemahiran melihat kelemahan diri. Itu dipanggil muhasabah. Dalam bahasa Arab ya. Muhasabah. Dari ada kemahiran, muhasabah. Muhasabah ni melihat kelemahan diri. Ha, Dari ada kemampuan benda tu. Orang tak ada kemampuan benda ni, susah nak bertawabat. Susah nak bertawabat. Ha? <coughs> okay. Jadi itu Allah Subhanahu Al-Bari. Al Lima perkara yang kita bincangkan dalam bicara mengenai Allah Al-Bari. Allah Subhanahu yang menghadirkan. Allah Dan Allah tu mampu untuk mentiadakan satu benda itu. Jadi, ha, saya, saya setakat saja dulu. Bila asmaul husna kita.